Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, hari ni kita ada sebiji Azia. Dia datang, dia cakap dekat kami yang bila dia bawa kereta, bila dia naik bukit, aircon dia tak sejuk. Lepas tu temperature dia naik. Okay, kami suspect radiator lah. Bila kami check memang betul lah radiator dia dah tersumbat tau. Dah kotor. Tak ni eh? Dah lubang ni. Ni ha. Nampak? Karat oh. Okay. Okay, bila radiator tersumbat, waktu kita naik bukit, kita tekan minyak, naik bukit, enjin ni dia akan bekerja dengan lebih kuat tau. Bila dia kerja dengan kuat, sistem penyejukan enjin mesti dah nak kena cun. Tapi bila radiator tersumbat, air tak dapat nak sejuk dengan perfect lah. Bila jadi macam tu, sebab tu temperature enjin naik, lepas tu aircon kita automatik akan jadi tak sejuk lah. Okay. Okay, solution dia kita servis radiator ni balik. Tapi nasib baik dia datang check tau. Kalau tak, dia balik raya nanti dia menangis. Okay.